Tu dia, mereka ni stay kembang, Mia. Mereka duk ajak hampa pergi makan kat kedai mereka. Kedai ni, Mia, resipi, Mia, ingredient, semua stay homemade, Mia. Buat sendiri, Mia. Ada 12 jenis rempah ratus yang mereka duk guna. Dahsyat, Mia. Tak nak nak ranjau, Mia. Turun-turun, Mia, resipi. Start daripada tahun 1988. Ni kira lama, Mia, resipi. Bukan resipi yang duk ambil dalam Google, Mia. Ada 13 jenis sup yang mereka duk jual. Gabung, daging, perut, tuala, perut panjang, ayam, tulang, ekor, pelampung, hati, meatball, kaki ayam, lidah. Tu dia memang betul-betul berhantu mereka ni, Mia, kedai. Dalam sehari, 3 periuk besar mereka duk masak sup. Hampa boleh main try. Mereka duk panggil hampa main makan kat kedai mereka. Tak usah duk buat setiap siri nak peti. Mereka tak nak anjau, Mia. Mereka ni semua setiap bagus, Mia, orang.